Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kembali bersama saya Ustazah Ira. InsyaAllah saya akan meneruskan tutorial hari ini berkenaan dengan Canva. Okay? Jadi saya akan tunjukkan cara bagaimana cikgu nak menggunakan Canva di handphone. Okay? Yang pertama sekali cikgu pastikan cikgu akan download aplikasi Canva ni di Play Store. Okay. Ini permukaan pertama yang terpapar pada Canva ni lah. Okay. Pertama sekali cikgu akan tengok banyak menu. Okay. Tapi saya tak tunjukkan semua lah. Saya akan tunjukkan satu atau dua sahaja supaya cikgu boleh buat, dan lepas ni cikgu akan ikut dia punya flow sama je untuk template-template yang lain. Okay. Dalam ni banyak template disediakan. Cikgu boleh pilih. Okey, untuk template yang disediakan ni semua ada gambar ya. Kalau cikgu nak yang kosong, nampak tak ada tanda tambah warna hitam tu? Okey, yang ni kalau cikgu nak template kosong. Bermakna cikgu nak create sendirilah cikgu punya card ataupun video tu. Okey. Di sini kalau tengok banyak sangat dia punya template. Jadi saya ambil satu contoh yang animate ya. Animate ni maknanya gambar bergerak-gerak lah. Ya, saya ambil satu yang ni. Okey, bila kita dapat macam ni, kita tekan edit. Ha, nampak ada pergerakan gambar tu kan? Baik, cikgu nak mula macam mana? Kalau cikgu nak tukar tulisan, cikgu klik aja, dia akan keluar. Okey, contohnya saya tulis nama saya Ira kan? Okey, dah ada dekat situ. Yang ni pun sama juga bawah ni. Kalau cikgu nak tukar, okey, tukar je lah apa-apa kan? Okey. Jadi kat gambar ni pun cikgu tekan, dia terus automatik pergi dekat galeri. Okay, cikgu ambil lah mana-mana ya. Image ke galeri ataupun image, cikgu ambil gambar kat sini. Image adalah gambar yang ada dalam Canva ni. Baik, seterusnya bila cikgu dah siap, cikgu tekan OK. Okay, kalau cikgu nak buat card yang animation ni, hanya satu card, maknanya bukan video ya. Kalau berbentuk card sahaja, maknanya ada tanda apa ni, tiga segi putih ni, ini sebagai view. Okey, cikgu tengok dulu, rasa dah puas hati. Okey, cikgu boleh inilah, boleh convert lah ataupun boleh export. Okey. Cikgu tekan yang biru hujung belah kanan tu. Okey, boleh export. Tunggu ya dia export. Kalau buat card tak lamalah, dia export sekejap aje. Okey. Bila siap dia export, dia akan hantarlah. Okey, dia akan hantar dokumen ni kat mana kita nak share. Okey, ni banyak ya tempat sharing dia. YouTube, Facebook, Instagram. Banyak sangatlah. Cikgu pun boleh tengok dekat galeri ya. Kat galeri, nanti cikgu buka lah kat galeri kat mana dia tersimpan folder dia. Baik, itu kalau cikgu nak buat card. Okey. Yang kedua, saya tunjukkan kalau cikgu nak buat video. Okey, kalau nak buat video, ini permukaan ni adalah slide ya. Nak buat video, kita kena ada dua atau tiga slide. Okey, tekan yang belah kiri tu, ada tanda macam dokumen tu. Tekan dekat situ, cikgu tekan tanda tambah. Okey, bila cikgu tanda tambah, bermakna cikgu nak tambah dia punya template. Okey, tekan di sebelah kanan, tanda tambah, cari template. Okey, kalau cikgu nak buat yang kosong pun boleh. Tapi kita tak boleh tak pandai nak create kan. Kita ambil contoh lah yang dah siap. Okey. Ni macam biasalah. Tekan je tulisan, dia akan ada jenis tulisan, font, nak bold, nak italic, semualah semua ada kat sini. Okey, dah siap cikgu tanda right. Baik. Sekarang kita tengok, kita dah ada dua slide. Okey. Kalau kita nak tambah lagi, nampak? Okey, kita select je. Dia dah ada penambahan. Okey, nak tambah? Tekan. Cari lagi menu di sebelah kanan tu ada tanda tambah. Cikgu carilah. Sama ada nak masukkan image. Katalah saya masukkan image kan. Cikgu boleh tarik. Tekan lama. Cikgu boleh adjust lah. Okey. Adjust pada kotak dia. Tanda. Macam tu kan. Okey, dah siap. Tanda raik. Baik, sekarang kita dah ada tiga slide. Okey, nak lagi, selak lagi. Okey, tambah lagi. Sebelah kanan, cari apa-apa yang cikgu nak. Letak ya, kata cikgu nak letak stiker kan. Ni contohlah ya.
Okay. Tak nampak pula stiker tu. Stiker mana saya nak ambil? Okay. Tak ada. Tak ada tulisan. Okay, tak apa. Cikgu kalau nak tambah teks pun boleh. Okay, katalah di sini cikgu nak tambah teks. Itu ya. Okay. Ada tu gambar tu di belakang. Tak inspirasi. Okay. Baik. Ini ya, saya buka balik yang saya buat tadi. Okey, kita dah ada 3 slide, 4 ni. Lambat sikit dia masuk tadi kan? Tu dah banyak pula berganda-ganda gambarnya. Okey, kalau nak buang, ada tong sampah tu cikgu buang jelah. Ya. Ni, gambar tadi dia masuk lambat sikit. Okey. Kita dah ada beberapa slide. Jadi di sini kita tengok tanda putih ni atas tiga segi putih tu adalah preview cikgu nak tengok. Okey. Baiklah. Di bawah ni ada transition. Okey, cikgu tekanlah transition macam mana dia nak keluar, cara dia keluar, cara dia masuk, Nampak dia keluar kan? Macam tu. Kalau cikgu dah puas hati, ambil tanda biru ni, cikgu pun convert. Dia akan jadi video. Okey, kalau video dia lambat sikit lah ya. Kalau buat dekat handphone banyak yang free cikgu boleh buat ya. Dekat website pun ada jugalah yang free. Kena pandai-pandai pilih lah. Nampak dia tulis successful. Okey, kalau dia keluar macam ni, bermakna video cikgu dah masuk dalam galeri dan cikgu boleh share lah. Ya, nanti cari dekat galeri. Saya tak payah tunjuk lah ya. Cari dekat galeri kat mana dia simpan. Baik, semua design-design cikgu, bila dah siap, dia akan keluar your design ni. Ni bawah ni ada design kan. Cikgu tekan, dia akan keluar your design ni. Okay, your design. Ini semua design-design yang cikgu, yang saya pernah buat lah. Kan? Okay. Sorry, terkeluar. Baik. Saya nak tunjukkan beberapa template yang biasa kita buat. Ini contoh Facebook . Kalau macam cikgu nak post di Facebook, cikgu ambil lah template tu. Ini kalau Facebook cover. Ya, kita ada Facebook yang bahagian atas tu kan. Kita nak buat cover dia. Okay, yang biasa orang buat. Photo collage. Pun biasa invitation. Card. Ya. Kalau kita nak buat card birthday, kita ambil card lah. Ya. Akses dia senang saja. Cikgu tekan ke edit tu. Tekan tulisan terus masuk. Tekan gambar pun terus dia automatik. Senang sangat. Kalau nak export, pergi yang dekat warna biru atas tu. Okey. Ini YouTube thumbnail ni. YouTube thumbnail ni kalau macam cikgu ada postkan video dekat YouTube, cikgu buatlah thumbnail ni. Thumbnail ni macam gambar di hadapan video. Gambar tu tak masuk dalam video tapi gambar tu menunjukkan cerita dalam video tu. Jadi kalau macam cikgu pandai menarik buat gambar pada permukaan video tu cantik, orang rasa nak buka video tu, bermakna thumbnail cikgu tu menarik lah. Ini namanya thumbnail. Okey, kalau YouTube channel art ni, kalau cikgu ada channel di YouTube, cikgu nak buat dia punya apa background yang kat atas tu, kepala dia tu, dipanggil channel art. Okey, cikgu boleh buat kat sini. Ya? Sebab dia punya ukuran tu memang dah set up untuk YouTube channel. Okey, saya bagitahulah beberapa yang penting yang boleh cikgu ambil ya. Okey, presentation nanti saya ajar dekat laptop. Sebab presentation ni, okay, gambar-gambar untuk presentation ni kita boleh edit sebab disediakan banyak template ya. Sediakan banyak design-design menarik ni. Kita boleh ambil jadikan background kita punya PowerPoint nanti. Nanti saya akan tunjukkan di laptop lah. Sebab ini lebih kepada PowerPoint kita copy. Nak buat pada handphone boleh juga tapi macam susah sikit lah kita nak taik-taik kan, terutama kalau pendidikan Islam nak taik jawi kan. Okey, seterusnya dokumen A4 pun boleh, business card, resume, brochure, invitation ni kalau macam kita nak buat card birthday, card jemputan, majlis-majlis. Okey, jadi Canva ni banyak sangat yang menarik ni. Kalau kita langgan lagi menariklah gambar-gambar dia. Tapi ni pun dah banyak dah free. Kalau dia tulis free tu maknanya cikgu boleh ambil lah. Ya? Kalau dia tulis yang pro tu tak payah, itu dikira langganan. Okay.
Apa lagi ya yang perlu saya terangkan? Jadi saya nak jelaskan bahawa kalau cikgu gunakan Canva, kalau nak buat satu card, okay, nak buat post, okay, nak guna Instagram, contohnya nak guna tapak Instagram, kalau nak guna satu card, just cukup satu slide. Kalau cikgu nak tambah, tekan dekat sebelah, tekan sebelah kiri ada tanda dokumen tu, ada keluar macam ni, cikgu tambahlah. Ya, tambah. Tambah berapa slide. Banyak slide, panjanglah video cikgu. Okay. Kalau cikgu dah buka, okay, nak tambah, cikgu selak je. Dia akan keluar sendiri. Automatik dia akan keluar. Sebanyak mana cikgu nak. Selak je. Ha, ya. Nanti kita tengok. Kat bawah tu ada tulis 17 kan. Bermakna slide cikgu ada 17. Macam mana cikgu nak masukkan template, cikgu kena tekan yang putih tu. Ambil tanda tambah, cikgu akan ambil template. Okey, ni akan keluarlah template. Kita pilih tadi Instagram kan? Jadi template yang keluar hanyalah Instagram. Cikgu boleh export dan siaplah kad cikgu ataupun video. Jadi, sampai di sini saja saya punya tutorial. Nanti saya akan tunjukkan bagaimana menunjukkan di bagaimana membuat Canva di laptop. Okey. Sampai situ saja. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.